Assalamualaikum, hai guys. Baru-baru ini diadakan satu perhimpunan solidariti Palestin di Kuala Lumpur dan Brahmi tak dapat pergi walaupun nak sangat pergi kerana terpaksa berada di Sarawak untuk urusan kerja. Dan sampai kesan video ini dibuat, masih lagi berada di Sarawak dan demikian sempatlah tanya khabar kawan-kawan yang pergi, baca beberapa perkongsian di social media dan agak terkejutlah bila ada larangan untuk bertakbir. Tu, Nazi State tu protokol. Tak boleh ada apa-apa nama spanduk yang provocation dan selapun. Yahudi tak boleh. Zionis okey. Tapi Yahudi jangan. Zionis. Kita masalah kita dengan Zionis. Dan tidak boleh chanting Allahu Akbar. Ini bukan perhimpunan keagamaan. Dan lebih terkejut bila larangan itu terbit daripada lisan seorang tokoh yang Brahmi hormati. Cuma dalam bab ni, Doktor, I agree to disagree. Atas beberapa sebab. Pertama, kita boleh je menjaga sensitiviti non-Muslim pada waktu yang sama kita bertakbir. Kerana non-Muslim di Malaysia ni dah biasa dah dengan takbir. Yang segelintir yang tak selesa dengan takbir tu, itu tak ramai. Sangat sedikit dan biasalah mungkin mereka kurang faham. Tapi majoriti non-Muslim di Malaysia, mereka dah faham isu Palestin bukan hanya isu kemanusiaan dan mereka faham isu Palestin untuk Muslim itu adalah isu agama. Bahkan di seluruh dunia, termasuk negara-negara minoriti Muslim, diadakan perhimpunan solidariti Palestin dan mereka boleh je bertakbir. Bahkan mereka melaungkan laungan keramat, Khaybar, Khaybar, Ya Yahud, Jaish Muhammad, Safa Ya'ud. So, tak salah pun bertakbir. So, akhirnya saya kongsikan satu kata-kata yang pernah disebut oleh Saidina Umar Khattab, Khalifah Amirul Mukminin ketika membuka Baitul Maqdis. Kata Saidina Umar, Nahnu qaumun a'azana Allah bil Islam. Famahma nabataghli izzah bighairi ma a'azana Allah, azalana Allah. Yang bermaksud kita adalah kaum yang mulia kerana Islam dan sekiranya kita memilih selain daripada apa yang dimuliakan, maka kita akan dihina oleh Allah Azza wa Jalla. Baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini.